Ampun tuanku, sembah bentara harap diampun. Ayuh kita mulakan bicara. Hamba merantau jauh dari langkah suka, tidak penuh ilmu di dada, ingin menuntut dari tuanku. Sesungguhnya beta akan berangkat ke Kayangan selama 2 purnama. Dengan ini beta menyerahkan segala ilmu untuk diwarisi kepada tuan hamba. Beta serahkan ilmu ini untuk diwarisi. Beta dengan ini mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru dalam negeri jajahan beta. Sumbangan guru-guru telah banyak membantu beta memakmurkan negeri jajahan beta. Selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu. Good beta. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Amirul ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang ada di Malaysia ini. You all best. Okay. Okay. Assalamualaikum. Saya Nurwahida binti Idwahi ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Malaysia. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uridu an akhuza azihil fursah yaumul muallimin. Wa kullu am wa antum bi khair la'allana an nakuna mualliman mutqinan wa mukhlishan fi hadzal majal asy-syarif wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh et bonjour à tous. Aujourd'hui je voudrais souhaiter une très bonne fête des profs à tous les professeurs de SBP Integrasi Gopeng. Et j'espère que vous allez devenir, nous allons devenir des meilleurs profs pour nos élèves surtout. Une très bonne fête des profs. Merci. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah untuk semua anak-anak didik ustaz di SBP Integrasi Gopeng kerana telah meletakkan kami di tempat yang di tempat yang tinggi dan selayaknya lah. Semoga anda semua mencapai kejayaan yang cemerlang di setiap lapangan yang anda semua hadapi. Dan untuk akhirnya, doakan kami guru-guru di sini agar terus cemerlang sebagai pendidik. Dan pendidik untuk
generasi kami lah dan seterusnya melalui di dunia dan di akhirat insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Hai, konnichiwa. Jun Ogata Jun desu. Kyou wa gakkou no sensei no hi. Totemo tanoshimi desu. Dewa mata, yoroshiku. Selamat Hari Guru kepada semua guru AIGOK. Diharap kita akan terus berusaha untuk lebih meningkatkan kecemerlangan sekolah kita yang tercinta ini. Selamat Hari Guru. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Cikgu Ahmad Azrin Hisham mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga-warga pendidik di sekolah kita, di seluruh daerah kita dan di seluruh dunia. Bersama saya Kulub Rani. Keep it up. Keep it up. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila semua warga IGOP dan juga pelajar, selamat Hari Guru. Guru membina ilmu dan menggunakan akhlak. Terima kasih kepada semua warga IGOP kerana telah membuat program-program sempena Hari Guru ini. Dan juga saya ucapkan ribuan terima kasihlah di atas segala program yang telah disusun atur pada tahun ini. Saya juga berharap semua guru akan meneruskan legasi IGOP, mencemerlangkan pelajar IGOP supaya ke arah lebih berdaya saing. Dan saya harap guru-guru semua lebih bekerja keras bagi meningkatkan prestasi yang lebih gemilang. IGOP excellent. Untuk kesempatan ini mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua sahabat-sahabat saya. Guru merupakan tunjang negara. Negara yang maju bermula daripada seorang guru yang cemerlang. Pada pendapat saya lah, tanpa guru siapalah kita. Guru ni seperti yang kita tahu telah banyak membantu kita, mengajar kita. Jadi kita sebagai pelajar mestilah menghormati guru kita. Takkan hilang guru di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua warga IGOP yang dikasih sekalian. Sempena sambutan Pilihan Hari Guru tahun 2015 dengan tema Guru membina ilmu dan menyempurnakan akhlak. Guru bukan sahaja mengajar menyampaikan ilmu tetapi juga adalah mendidik untuk menyempurnakan akhlak kepada pelajar-pelajar. Selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Kami mengucapkan selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Doakan kami Cikgu. Selamat Hari Guru kepada guru-guru tercinta IGOP. Okay, dan nak ucapkan terima kasih banyak-banyak dekat Cikgu sebab banyak tolong kami dekat sekolah ni. Sudah tolong student-student IGOP dan moga-moga Cikgu akan dirahmati Allah. Kami mewakili seluruh warga Tenji ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru SBP Integrasi Gopeng. Terima kasih kepada semua guru sebab mengajar saya. Apa-apa pun guru IGOP lah yang terbaik. Tumeh tu. Ego, selamat ego, ego. Saya ego. Uletih, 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 uletih. Assalamualaikum. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru saya ucapkan kepada semua guru-guru IGOP dan doakan kejayaan kami semua pelajar tingkatan 5 semoga dapat straight A SPM. Terima kasih Cikgu. Saya Rozni bin Abbasan ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di SBP Integrasi Gopeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua warga pendidik SBP Integrasi Gopeng kerana sudi mengajar kami bukan sahaja dari segi akademik juga kurikulum tetapi dalam membentuk jati diri dalam hidup kami. Akhirul kalam, selamat Hari Guru saya ucapkan kepada semua cikgu IGOP. Assalamualaikum. Kami daripada BASH 2013 ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Saya wakil BASH 2010-2014 mengucapkan selamat Hari Guru kepada guru-guru di IGOP ni. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru IGOP. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru.
Saya mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru di SPP Integrasi Gopeng. Ikhlas, wakil pelajar 4 biru ni. Selamat hari guru. Kami sayang cikgu. Madab tuan sifat ke Sultan. Madab Sultan di Tanjung. Salam di hulur kami tarahkan. Buat insan bernama guru. Kami sebagai wakil pengawas terkenangkat dan warga Tenji ingin mengucapkan selamat hari guru. Assalamualaikum cikgu. Saya ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua cikgu dan terima kasih kerana mengajar saya dan menjadi seorang yang berjaya. Terima kasih cikgu. Kegagalan seorang doktor hilang satu nyawa. Kegagalan seorang guru hilang satu generasi. Selamat hari guru. Kami dari warga Ultimatus ingin mengucapkan selamat hari guru. Selamat hari guru. Pada cikgu-cikgu di IGOP, saya mengucapkan selamat hari guru dan selamat berjaya. InsyaAllah kami Form 5 akan berusaha untuk dapatkan result terbaik dan semoga cikgu-cikgu sekalian sihat dan keep young, malam masih muda. Wakili Esko ICT dan Multimedia Pelajar Terdampak ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru di IGOP. Selamat hari guru. Selamat hari guru. Kami sayang cikgu. Ampun tuanku. Mohon perkenan tuanku juru kamera bagi menyampaikan sebuah ucapan. Baiklah. Guru ibarat lilin yang sentiasa menerangi setiap para pelajarnya dari setiap sudut. Oleh itu, di kesempatan ini, Patik ingin mengucapkan ribuan trilion terima kasih kepada semua guru-guru warga pendidik Malaysia, khususnya guru-guru di IGOP. Selamat Hari Guru. Saya Nazri Melayu Sri, wakili semua pelajar tingkatan 2 ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua cikgu di sekolah SPP Integrasi Gopeng ini. Kami minta maaf andai kami ada membuat kesilapan kepada semua guru-guru. So, selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum, kami dari Tenji ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Kami sayang cikgu. Kami dari warga Delima ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah Patik harap diampun in this golden opportunity. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di IGOP. Tiada hadiah istimewa yang dapat kami berikan. Kami Batch Ultimate akan cuba sedaya upaya untuk memberikan yang terbaik dalam SPM. InsyaAllah dengan izin Allah. Hey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru. Tidak kisahlah yang pernah mengajar saya ataupun tidak pernah mengajar saya di dalam kelas. Kerana saya, bagi saya, seorang guru itu tetap seorang guru. Dan saya ingin memohon ampunlah daripada pihak guru di atas segala kesilapan kami. Kerana kami ini bukannya insan yang maksum dan kami masih lagi berada dalam peringkat proses pembelajaran. Dan saya amat berharapkah ribuan ampun kepada para-para guru sekalian. Terima kasih. Takkan guru hilang di dunia. Kami daripada wakil Excellence Studio mengucapkan selamat Hari Guru. Woo! Woo!